Majlis merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih atas bacaan doa itu tadi. Yang berusaha, Wan Nora Ayat Ari, pengarah urusan RPSS Sdn Bhd. Terima kasih. Kami kehormati pada hari ini Tuan Terence Yong daripada pejabat daerah DDO Tambunan, kepada Puan Suziani, timbalan pengarah Kolej Komuniti Tambunan. Penutupan khusus bersama keusahawanan asas otomotif untuk pasar pertama dengan rasminya. Sekian dan terima kasih. Merakamkan Suziani Abdul Latif, timbalan pengarah Kolej Komuniti Tambunan, bagi menyampaikan sijil penyertaan dan kod penyelenggaraan kenderaan pada waktu peserta sebagai simbolik penyerahan. Encik Richard Martinis. Ui, jauhnya jalan. Lompat. Ya. Untuk mencapai